KPM. Salam sejahtera dan selamat petang bersama dengan saya Sean Steven dalam Road to Success SPM 2020 dan pada hari ini kita akan buat pecutan tahir bagi subjek lukisan kejuteraan. Baiklah, sebelum kita bermula, saya nak ingatkan kepada adik-adik yang menonton di rumah untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan wabak COVID-19 seperti memakai pelitup muka walaupun pakai cermin mata tu tak nampak sangat tak apa. Yang penting tu kita kena selamat. Kerap cuci tangan, pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman dan apabila berada di kalangan orang ramai Pastikan jarak di antara satu sama lain mestilah lebih ataupun tidak kurang daripada 1 meter. Dan untuk hari ini, bukanlah saya seorang saja. Macam biasa, Road to Success SPM 2020, kita juga ada seorang cikgu. Apa kata kita uh, tengok video profil cikgu tersebut. Bersama kita ala Cikgu Azlin daripada uh, Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Selamat datang Cikgu. Terima kasih. Selamat petang. Cikgu sihat? Alhamdulillah sihat. Alright. Sebelum kita balik pula kepada pembelajaran kita, apa kata kita buka pelitup muka? Kita jalan ke sini dulu Cikgu, Boleh. ke meja. Okey. Okey. Di sini kita dah sediakan bekas khas untuk menyimpan pelitup muka. ya. So, okay. silakan Cikgu kita buka pelitup muka. Okey. Dan lagi sekali nak ingatkan kepada adik-adik semua yang menonton di rumah, apabila buka pelitup muka, jangan letak merata-rata tempat, jangan letak atas meja, atas lantai, atas kepala. Janganlah kita simpanlah di tempat yang disediakan supaya selamat, tak di, uh, tidak diletakkan merata-rata. Ya, kan, Betul. Okey, dah simpan. Ah, cikgu, silakan. Kita pakai gel pembasmi kuman. Okey, okay. kena sentiasa menjaga kebersihan diri. Ah, Okey. Baiklah, cikgu. Cikgu nak, saya nak tanya cikgu. Cikgu dah ajar berapa lama dah lukisan kejuruteraan? Untuk lukisan kejuruteraan, cikgu yeah. dah 8 tahun. 8 tahun ah, 8 cikgu. Okey, so saya nak tanya. Bahan-bahan yang ada atas meja ni untuk lukisan kejuruteraan ke atau hanya untuk bahan hiasan cikgu? <laughs> <laughs> nak tanya juga. Ya, <laughs> yeah, okay. betul. Yeah. Okey, uh, semua ni digunakan untuk lukisan kejuruteraan. Yeah. Uh, masa perpiksaan kita akan bawa lah. Ah. ah Okey, yang penting okay. adalah tengah ni, bot. Yang ni? Okay, buat lukisan. Kita panggil uh, papan lukisan kejutaan. Ha, kalau zaman dulu kita pakai kayu. Ah. Ha, sekarang dia dah advance. Ah. Ha, okay. So, okay. kebanyakan pelajar. Ya, saya pegang ego. boleh? Boleh ego. Okey, dekat sini. Ya. Ha, yang ni. Yeah. So uh, yang ni yang barulah, Ah, uh, yang terbaru. Yeah. So uh, kalau beza saya punya dengan murid punya, yeah. selalunya kekemasan dia. Ah. ah, kalau saya punya bersih, cantik, putih ah. je Kalau saya ah. saya dah lama conteng dah ego. <laughs> ah itulah. Tapi tak baiklah ha. Ya, jadi sebelum SPM yeah. bermula pastikan clear. Ah. Kosong, bersih. Kenapa ah. ego? Nanti kalau kertas uh, kita dah conteng, yeah. kalau kita lukis atas tu uh -huh. habis hitam. Ah, ah, so kita tak okay. nak bagi hitam. Misalkan tajik kalau contohlah uh -huh. hal-hal tak berlaku kita terlupa. Nak bawa uh, papan lukisan ni, guru. Yeah, so apa betul. yang kita perlu buat kalau lah terlupa? Ah, memang akan ada kes dah selalunya, ah, yeah. at least ada seorang mesti ada tinggal. Ah. Jangan balik rumah. Ya. Yeah. Ah, jangan balik asrama Kelang Kabut berlari. Tak yeah. ada je, relax-relax. Ah. Kalau boleh ambil, sempat masa ambil yeah. kita ambil. Yeah. Ah, tapi kalau tak sempat, jumpa cikgu lukisan kejutaan. Yeah. Okey? Cikgu lukisan kejuruteraan Tanya Minta bantuan Mereka akan bekalkan Selalunya Aa. sekolah akan sediakan siap-siap yeah. Semua benda Kalau apa yang tak, tak lengkap Terpatah yeah. tengah jalan Aa. ke apa Terus jumpa cikgu Aa, Tapi lebih baik Kalau kita ada perancangan awal Supaya yeah, taklah betul. lupa apa-apa kan Betul Sebab masa ujian ni dah gelisah Dah nervous dah. Betul so, Pastikan semua barangan Memang sudah disediakan yeah. Sa lagi, so lagi satu soalan cikgu Saya nak tanya Lukisan kejuruteraan ni Susah ke senang? Senang bila oh, senang. tahu konsep. Senang. Ah, okey itulah pandangan cikgu. Yeah. Apa kata kita pula kita tengok pula pandangan calon-calon uh, SPM 2020 uh, yang akan menduduki kertas lukisan kejuruteraan. Jom kita tengok. DD TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Datuk Irfan bin Misail dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Saya ingin mengucapkan good luck kepada semua pelajar yang mengambil LK 2020-2021 ini Dan bagi saya subjek yang saya lemah, lukisan persilangan Hai, Assalamualaikum Saya Farah Damia daripada Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur Dan saya ialah salah seorang pelajar yang mengambil subjek lukisan kejuruteraan Bagi saya, topik yang mudah untuk dipelajari ialah unjuran ortografik dan lukisan perspektif saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar yang mengambil subjek lukisan kejuruteraan pada 22 hari bulan 3 ini. Bye, Assalamualaikum. Um, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Nishukri bin Saifu Azmi, salah seorang daripada pelajar teknik KL yang mengambil lukisan kejuruteraan. Um, antara tajuk yang lemah bagi saya ialah pandangan tambahan dan saya mengharapkan sesiapa yang mengambil lukisan kejuruteraan semoga jaya terutama pelajar teknik KL. Ah uh, itu saja terima kasih. Didik TV KPM. Ah uh, itulah dia pandangan bagi calon-calon SPM yang akan menduduki uh, kertas lukisan Kejutuan pada hari Esok, ego. Eh, yes, oh lajunya. Okey, <laughs> baiklah sebelum kita membuat pecutan terakhir bagi kertas uh, kertas 1 lukisan kejuruteraan apa kita apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke road to success SPM 2020. Jangan ke mana-mana. DD TV KPM DD TV KPM Kembali semula ke Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Sean Siwan dan juga Cikgu Azlin. Okey, sebelum kita mulakan pecutan terakhir kita bagi subjek lukisan kejuruteraan kertas 1 ya Cikgu. Betul. kita juga ada enam tetamu khas daripada sekolah menengah teknik Kuala Lumpur ya Cikgu. Okey, jom kita tengok siapa ya. Okey, hai semua. Hai. Okey, baiklah. Sebelum uh, okey, ya. Yeah. Ha baru je nak minta untuk kenalkan diri anda. Nanti sebut nama ya. Uh, kita ada Zulaika. Hai Zulaika. Hai. Alamak, tak dengar Zulaika. Aku ah, kat sikit Zulaika. Zam Zulaika. Hai. Okey, dengar dengar dengar. Ini okay, kau ada jumpa. Alright, kasih Zulaika. Seterusnya kita ada Damia Izati. Hai, assalamualaikum. Nama saya Da Mizati dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Okey, terima kasih Zati. Seterusnya Anaf. Hai, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Anaf bin Mazin dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Terima kasih. Seterusnya Nabil. Hai, Hai. nama saya Nabil Najian. saya dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur juga. Okey, terima kasih. Dan yang seterusnya Muhammad Hariz. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Haris bin Razali. Saya daripada Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Terima kasih. dan yang tahir Haraz. Hai, uh, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Haraz uh, daripada Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Okey, baiklah. Adakah anda bersedia untuk membuat pecutan tahir bagi subjek lukisan kejuruteraan? Bagi thumbs up kalau anda bersedia. Yeah. Okey ya. Alright. Baiklah cikgu, kita mulakan. Okey, terima kasih Sean. Okay, Assalamualaikum segi sekali semua. Okey, so hari ini kita akan belajar lukisan kejuruteraan kertas satu. Okey. Jadi apa yang kita perlu tahu tentang kertas satu, kita ada dua bahagian. Okey, bahagian A ada empat soalan, Sean. Ah. Okey, soalan satu memang confirm akan keluar, pindah sudut dan kedudukan. Okey, untuk kertas soalan dua, kita ada segitiga, segi empat atau poligon. Yeah. dia nak keluar yang mana, kita tak tahu. Okay. Tunggu esok. Okay, pembesaran dan pengecilan, pada kertas soalan tiga, pada soalan tiga ada pembesaran pengecilan, nisbah sisi, nisbah luas, rajah sama luas. Yeah. Okay, untuk soalan empat, tangen, elips dan parabola. Okay, untuk bahagian B, okay. empat lagi. Satu, soalan lima, lukisan ortografik. Yeah. Dan tiga soalan ni Nampak ada banyak ni? Oh. Bukan semua yang keluar Shah. Oh, ah bukan semua, nasib Okay, baik. Okey. Semua murid jangan risau. Kita belajar banyak, -banyak tu, tiga je yang keluar. Ha tak, tapi yeah. jangan teka. Semua kena terer. Yalah. Ha okey. Ha. So apa yang boleh keluar? Pandangan bantuan, isometrik, oblique cavalier atau cabinet, yeah. Kisah perspektif satu titik dan dua titik, pengorakan kaedah selari, kaedah jejari ataupun persilangan. Okey. So kita terus pergi soalan satu lah Sean. Okay. Soalan paling jika. senang. Oh. Tak sabar dah ni. Diorang okay. nak jawab esok. Oh, Okey. Untuk soalan nombor satu kita tengok. Kan saya cakap senang? Ya. Yeah. Soalan pertama, lukis semula. Ha, lukis semula. Kalau saya tanya ni, uh, saya tanya siapa? Yong. Okey, Yong agak-agak boleh tak? Senang nak pindah. Kita cari titik E senang Yong. Titik E agak-agak kita nak pindah sebelah mana Yong? Uh, kiri sebelah ataupun tengok. kanan AB? Kiri. Titik E. Kita nak pindah ke sebelah kiri atau kanan? Sebelah kiri, cikgu. Kiri, ya betul. Sebelah kiri. Okay, kita tukar dulu. <laughs> okay, sebelah kiri. Jom kita tengok. Macam mana nak pindahkan titik E sebelah kiri? Kita ambil jarak dia. Ya. Okey, lepas tu kita pindahkan sahaja. Okey, jarak A ke E, B ke E, lepas tu kita pindahkan dan dapatkan nilai dan oh. tempat titik tu kita pindahkan. Ya, sama juga dengan titik D. Okey, sama. Kita ambil titik D dekat soalan, kita pindahkan pada ruangan jawapan. Yang ni menggunakan alat apa cikgu? Sebab saya dah nampak ada banyak yes. alat di sini. Yes. Cerita Untuk... pasal alat. Ya. Untuk soalan 1, 2, 3, guna jangka lukis saja. Cuba Sean angkat jangka lukis, Sean. Sean tahu tak jangka lukis tu yang mana? Yang ini. Yes, pandai. <laughs> Okey, so kita akan okay. guna jangka lukis yang tu, ya. Okey So uh, Dah dapat D Kita teruskan pada titik seterusnya Titik C Pindahkan titik C Okey Dekat titik C Cuba tengok dekat soalan Ada separuh bulatan So kaedah separuh bulatan Kita akan gunakan Okey So dapatkan titik tengah Dan buat sahaja separuh bulatan Ikut gambar lah Okey Yang ini ramai yang mistake Yang seterusnya Iaitu buat lengkung CD Okey Apa masalah pelajar dalam CD ni Dia Blur Tak tahu Okey ha. So untuk CD jangan lupa buat garis perentas. Okey, garis perentas. Ini ha, dia garis perentas. Ha, macam kita cari suam pusat bulatan, kita nak cari yeah. pusat bulatan, kita kena ah, ada perentas. Okey, okay. ah, okay. baik-baik. So, buat baik. perentas. Yeah. Dua perentas, dapatkan pusat bulatan. Pusat yeah. bulatan ni kita pindah lagi sekali. Sama kaedah macam tadi. Ya. Yeah. Terus dapat, terus bulat. Ah. Senang, kan? Ya, ah, senang. Ah. Sean pun dah terror lepas ah. ni. Boleh jawab. Okey, untuk soalan dua. Okey, lengkapkan semua. Untuk soalan dua, kita ada poligon. Okey, so dalam kes ni uh, segitiga. segi tiga. Kita boleh tanya uh, siapa? Haras. Okey, Haras. Haras. Ya. Yeah. Ha, ah, okey. Haras kita nak buat segitiga yang ABC Haras. Kita nak buat segitiga ABC. Okey. So dekat sini kita nak guna kaedah segitiga macam mana tu Haras? Um, so, uh, kita buat Uh, separuh bulatan ni go. Separuh bulatan segitiga A B C bukan D, B yang tinggi. Yang paling tinggi. Sudut puncak dia ada kat situ juga kat situ. Oh. Kaedah sudut uh. puncak betul? Bahagi bahagi dua Yes, bahagi 2 uh. AC. Okey, bagus. Pandai Haris. Okey, so kita bahagi 2 AC dulu. Lepas tu kita akan dapat titik tengah. Macam mana dapat titik tengah ni? sudut puncak. Okey, saya ingatkan balik, sudut puncak kita 60 ni dekat sini, sudut puncak 60. So, macam mana nak dapat sudut yang ini? 90 tolak 6 so, tolak 60 dapat 30. So, sini adalah 30 darjah. Okey? So, 30 darjah dekat sini buat 30 darjah. Uh, titik uh, cucuk pada bahagian tengah dan kita buat bulatan. Oh. Ah, ha, okey dapat bulatan okay. ni. Jadi mana-mana segitiga yang kita buat kita akan dapat sudut puncak 60. Ya. Ah, ha, okey bentuk macam mana pun dapat 60. Tapi dalam kes ni dia bagi tinggi. Bukan jarak ya, tinggi. So kita akan dapatkan tinggi 90 dulu, tanda buat garisan dan kita boleh pilih antara dua ni. Ikut soalan. Soalan sebelah kiri, so kita akan tanda sebelah kiri sebagai B. Okey, sudah so lengkap kita punya segitiga. Okey, untuk segitiga yang kat sebelah dalam tu ACD. Siapa yang nak tolong saya ni? Um, Ahnaf. Ahnaf? Ahnaf mana? Ah, ah. cikgu. Okey, Ahnaf. Yang ACD. Kita guna segitiga ni duduk dalam bentuk apa? Nak dapatkan dia. Separuh bulatan cikgu. Separuh bulatan. Okey, titik dah dapat kan? kita dah dapat titik tengah so kita buat separuh bulatan sahaja okey dah dapat separuh bulatan kita tandakan jarak 55 dan terus dapat segitiga simple Ooh. dah siap oh dah ego kurang 5 minit ya yeah. Okay. Tapi macam untuk saya tu saya mungkin akan <laughs> akan ambil masa yang lebih lama ego. <laughs> saya Igo. ada soalan ego. Okey, boleh. Bagaimana kita nak tahu sama ada kita guna teknik separuh bulatan ataupun tidak? Yang untuk kes ni, okay. uh, untuk kes A, C, D ya yeah, ego. Ah, yeah. Yes. Kita Kalau kita nampak ni Dia punya betul Nak tanya tu kan ni yeah. Kita tengok Dekat yeah. soalan Dia akan bagi sudut puncak 90 darjah Once ah. nampak 90 darjah Separuh bulatan Okay ah. Baik faham, faham Selain daripada nilai tu Jangan kira Jangan ambil kalkulator Kira No yeah. kita tak ada guna kalkulator Dalam lukisan kejuruteraan Kita kira biasa saja 90 ni 60 darjah 90 tolak 60 Dapat 30 Buat dekat sini ah, okay. Faham. okay Selain daripada 90 darjah Sudut dekat situ Kita akan guna kaedah Uh, inilah bulatan besar. Okey. Uh, Okey. Dan Baik seterusnya soalan uh, dua juga yang boleh tanya poligon. Cuba tengok baca soalan. Lukis satu poligon sekata pentagon. Lukis satu pentagon sekata dalam bulatan terterap titik lilik di bawah. Okey. So first langkah biasa pelajar akan tahulah. jumpa je bulat dia akan straight line. Yeah. Yang straight line memang dia akan buat. Okey. Bahagi kepada lima bahagian pentagon lima sisi so okay, lima bahagian okey sampai lima bahagian so kita akan dapatkan garisan hujung so and then kita akan dapat titik kita kena cari titik titik mana yang kita nak guna dekat sini uh, saya panggil Izati lah Damia Damia Izati kita nak guna titik mana Damia titik mana nak selarikan nak uh, selarikan kena guna titik kedua je titik kedua so titik. garisan ni kita Garis akan selarikan pergi akan ke titik ke kedua So kita dapat titik ni. Titik ni kita akan guna. Kena ingat yang tu. Dan okay. seterusnya kita akan buat nampak tak bentuk ekor ikan. Ah nampak ekor. Ah okey. Ah. Saya kalau saya saya pernah terkejut ter, tak boleh nak jawab. Ya. Yeah. Saya akan ingat ikan. Macam mana nak dapat bentuk ikan ni? Cucuk jangka lukis di Q, buka ke P dan sub. Cucuk di P, buka ke Q, sub jadi ekor ikan. Ah. Ha, okey. So dapat ekor ikan. So ini adalah titik R, sambungkan terus ke O. Dapat garisan ni, terus sambung sampai hujung dan jarak P ke hujung yang tadi yang dekat sini, ha, itulah kita punya sisi pentagon. Tak payah susah oh. cari, dah dapat so, kita tanda. Tanda tanda B, ha, nampak tak yang ni saya tanda? Saya kita tanda nak hilang karalite, kita tanda dari atas ke bawah yang ini dari atas ke bawah kurang jangan jangan pastikan jangan pusing tanda keliling yeah, nanti ito. akan ada ralat ah ha kalau boleh nak, nak cuba boleh cuba dia akan ada ralat okey so itu tips dia untuk jawab soalan poligon okey kita boleh teruskan uh, lengkapkan dia okey oh. untuk soalan kedua juga lagi poligon juga okey ini gabungan kita ada pentagon dengan hexagon. Ya. Okey. So kita buat point, uh, pentagon dulu. Sebab pentagon ni ada banyak langkah dia. Okey. So untuk pentagon kita buat sudut berapa ni? Siapa boleh uh, teka? siapa kat sini saya tak panggil lagi. Um, saya rasa um, Haris je? kalau tak silap saya Haris belum Haris. jawab. Haris. Dah ke belum? Ha. Belum kan? Ah ha. Haris. Okey Haris. Berapa sudut berapa Haris? Ah ye segi. Ha. Sudut berapa tu Haris? sudut 60 dengan 45. 45. Okey, sudut 45 dan juga 60. Kita buat dua sudut ni. Yeah. Okey, dan kita bahagi kita dapatkan nampak tak 4 dengan 6 kita bahagikan ke berapa berapa bahagian ni? Titik 4 dan 6. Bahagi dua. Bahagi dua. Okay, dapat so, kita bahagi. Yes, kita akan dapat titik 5. Bagus. Okey, 5. So, 5 sisi. Cucuk dekat titik 5, buat bulatan confident kita dapat pentagon. Hujung yang atas ni dia punya puncak dia mercu dia. Then kita tandakan sisi i dengan g terus lengkap. Oh. Siap jadi pentagon kita. Okey. Ha, okey senang je. Aha. Lepas tu kita buat hexagon pula. Hexagon ni sudut dia 60. Yeah. Perasan tak kita dah buat 6 tadi dekat situ? Yeah, buat sahaja go. titik ha. 6 yeah. cucuk dekat 6 buat bulat ambil sisi yang sama, ya. tanda. Tanda sama macam yang saya ajar tadi, pentagon tadi. Kita tanda secara um, buka macam tu. Ya. Dari atas, dari bawah ke atas. Jangan, buat, Jangan lah. buat pusingan. Jangan buat pusingan. Ha, okay. So, kita tanda sebelah sini, sebelah sini. Okay. Ini kita tanda sini. Jadi, oh. terus dapat heksagon sekata. Ha, ha. ha settle untuk uh, soalan dua. Okay. Masuk. Okey, dah dah soalan dua. Dah dah? Yang itu soalan dua. Oh, Okey, so okay. soalan tiga. Kita yeah. pergi. Ada beberapa jenis. Untuk soalan tiga, sila baca soalan betul-betul. Nisbah Sisi. Besarkan pencontoh mengikut Nisbah Sisi. Kenapa saya highlight kat situ? Kita ada dua jenis. Nisbah yeah. Sisi dan Luas. Jangan salah Nisbah, ya. Okey, So empat Nisbah tiga. Kalau ting tengok dekat sini, empat I Nisbah O. IO image object. So kita akan besarkan, Sean. Ya. Yeah. Okey. So macam mana nak besarkan? Kita ambil salah satu sisi, kita, kita selalu kita akan ambil sisi paling bawah. Okey, yeah. tapak dia. So kita dapatkan nilai uh, 4. Okey, sebabkan nak besar, so kita extend siap-siap. Kita buat garis pancaran. Kalau lupa kaedah ni, yeah. at least garisan pancaran buatlah. Ya. Yeah dapat markah. Oh, dapat. Dapat. Oh. Ha, case kita siap biasalah SPM kita boleh buat. Jangan tinggal. Ya. Yeah. Okey, lepas tu kita teruskan. Okey, so dalam kes ni objek kita tiga. F kita objek, objek ialah soalan. So F pergi ke arah tiga. kita selarikan garisan tu kita akan dapat F image. Dapat F image, itulah jawapan dia. Dapat satu markah. Tolong oh. pekatkan terus. Okey. Okey. Okay. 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 Jangan tinggal. Lepas tu yang lain-lain semua sama uh, EF kita selarikan dapat e image di image okey untuk bulatan sediakan dua jejari lukiskan jejari selarikan terus dapat Binakan dulu jejari lagi sekali dapat terus buat bulat jangan tinggal okey dan seterusnya okey yang kes ini ramai pelajar risau untuk buat bulatan ya cikgu tengah-tengah pula tu terapung. Kalau terapung kebanyakan orang takut, dia takut tenggelam. Jangan risau, kita minta tolong F. Okay? titik mana-mana yang berdekatan dengan dia. Dalam kes ni F paling dekat. Yeah. So kita gariskan O2 dengan F sebagai garisan pembantu. So kita selarikan garisan ni naik ke atas. Terus dapat O2 image. Hmm. Ha, baru dapat pusat. Jejari yeah. dia macam ni jejari dia. Nampak tak yang kita garis mula-mula tadi ada dekat sini? Ya. Yeah. Ha, garisan tu kita pancarkan je. Terus dapat yang baru. Cucuk dekat O2 image, buka P image, bulatan settle. Senang. Siapa kata bulatan terapung ni susah? Senang je. Ha dan kita double check supaya uh, eloklah kita yeah. punya gambar tu tak lari, okay Sama juga dengan kes ni. perasan tak bentuk sama? Ya, yeah, lebih kurang Beza sama. Bezer dia nisbah Sebab luas tu suruh baca soalan baca soalan baca soalan okey so nisbah luas kaedah dia ada beza sikit pada yeah. permulaan iaitu kita kena buat ah uh, nilah nisbah dia okey af dengan sini dengan tiga ni mesti sama jarak pastu kita dapatkan a dengan empat yang image ni dapat titik tengah baru kita buat separuh bulatan bahagian bawah yeah. okey pastikan bulatan dia macam ni bukan pelangi ya kalau bentuk pelangi salah ah ha, yeah. mesti macam ni lepas tu kita akan buat garisan serenjang lupa macam mana sekalipun buat sahaja garisan serenjang contoh tak ingat yang lain-lain serenjang ni mesti buat ya yeah. once buat garisan serenjang kita dapat markah okey and then e and uh, f pergi pada 3 sebab 3 ni objek. yang ini image jadi kita gabungkan sahaja dapatkan dia punya tu buat garisan pancaran macam tadi kita ajar yeah. saya ajar so f boleh dapat f image yang baru so yang lain-lain tu sama ah ha, semua sama macam tadi oh. okey ha, sama je sama je okey that's untuk soalan tiga pembesaran ah okey momen kita yang ada dalam talian so far okay tak boleh ikut pencutan ni agak agak boleh laju ah ha? boleh ikut ya ha? yeah okey eh, kalau boleh, anda boleh. Apa, ada ada apa-apa soalan tak kalau ada cikgu boleh jawab boleh? Tak ada soalan? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada ah. Ha? Okey, baik baik baik. Okey, silakan cikgu. Okey, kita teruskan. Soalan tiga juga boleh masuk soalan rajah sama luas. Yeah. Sama luas. Sama luas apa dengan apa? Bina segi empat sama. Oh. Bayangkan kita dapat poli, uh, poligon bentuk poligon lima sisi ni. Ya. Yeah. Kita nak tukar kepada empat segi empat sama. Kita jangan terus buat. Okey, tolong jangan terus buat. Cara dia kita daripada lima sisi kita tukar kepada empat sisi dulu lepas tu baru tukar kepada tiga sisi daripada tiga sisi barulah kita tukar kepada yang kita belajar sebelum ni itu kepada segi empat sama okey segi empat sama so macam mana nak buat okey saya perlukan seorang untuk buat satu garisan uh, siapa lagi nabil nabil boleh tak bagi saya satu garisan yang akan menghasilkan segi tiga. Tariskan A ke D. E ke D ke A. A ke D, D ke A. D ke A. D ke A eh. Ha. Okey, so D ha. ke A nampak tak ada segi tiga kat sini? Ah, ha, nampak. Ha. Hasilkan segi tiga dulu, lepas tu kita selarikan dia. Selarikan pada puncak segi tiga tu. Ya. Okey, so kita akan dapat segi tiga yang baru. So segitiga yang lama dengan segitiga baru ni luas dia sama sebab tinggi dia sama. Ah, okey. Okay. So lepas tu kita akan dapat empat uh, sisi. So tadi dah lima sisi, sekarang empat sisi. So ini tapak dia yang baru. Okey, ini kawasan yang baru. Tapak dia yang baru. Satu, okey, satu sisi, dua, tiga, empat. Ah, dah jadi empat sisi dekat yeah, situ. Yeah. Okey, So lepas tu kita akan buat satu garisan lain pun segi tiga nampak segi tiga ya selarikan pada c puncak dan kita gariskan dapat segi tiga baru so sekarang ni ini pula tapak yang baru dia so sekarang dah jadi satu sisi dua sisi tiga sisi ha ah. nampak tak ada bergerak <laughs> lima ke empat empat ke tiga ya okey cikgu padam dulu sekejap eh mana eh saya nak padamkan <laughs> okey tak pergi okay, okay, tak, okay. tak padamkan okey kita teruskan Okey so dapat lepas dapat segi tiga kita bahagikan segi tiga ni kepada dua bahagian. Ya. Yeah. Okey dapatkan tinggi kita bahagi tinggi ni kepada dua bahagian yang sama. So kita naikkan tinggi ni. Kenapa cikgu tanda sebenarnya benda bawah ni? Sebab hanya bawah ini saja yang kita naikkan ke atas. Ha nampak ni. Yang ini saja kita naikkan ke atas. Ya. Yeah. Okey lepas tu kita akan gunakan sisi buat suku bulatan. Buat suku bulatan and then okey saya tandakan ni sebagai x. Yang ni dekat Y. Eh? Okey. Antara X dengan Y kita akan bahagi dua. Untuk dapatkan separuh bulatan. Ya. Tadi suku, lepas tu separuh. Separuh bulatan dan kita akan naikkan satu sisi. Dan inilah sisi segi empat sama kita yang kita cari. Ha. Dah dapat segi empat sama. Oh, ha. okey. Okay. Baik, baik. So, yang ini sama macam tadi, betul tak? Betul sama kan? Ya, sama. Sama. Beza dia soalan. Suruh segi empat tepat, tinggi 60 mm pula. Macam mana nak buat? Kita pilih salah satu sisi untuk tinggi 60. So saya pilih yang ini. Saya tinggikan 60 mm. Okey. Dekat sini adalah tinggi baru. Okay. Ini adalah tinggi baru kita. Ya. Yeah. Ini adalah tinggi lama. Tadi dia memang bagi ini dah soalan. Yeah. So ini adalah tinggi baru. Eh tinggi lama. Jadi ini pula adalah tapak Okey, saya buruk kecil eh tapak lama so cara dia adalah kita gabungkan benda berbeza contoh tap tinggi baru dengan tapak lama kita gariskan lepas tu garisan tu kita selarikan jumpa partner yang tak ada geng lagi ni seorang yeah. lagi tak ada geng ni selarikan dan dapat dekat sini adalah t, uh, tapak ini adalah tapak Tampak baru. Baru. Ah. So dapatlah segi empat tepat awak. Boleh lukis siap. Ha. Okey, senang nampak kan? Nampak senang aku. Ha. Ah. Ah. Okey, senang je, senang. Ah, baru belajar pun boleh nampak idea. Ya, cikgu. Ha, okey. Ah. Okay. So okay. kita Okey, sebelum kita bergerak ke soalan yang seterusnya, apa kata kita berehat seketika sebab hari ini kita punya pecutan memang laju. So kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2020. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Didik TV KPM. Kembali semula to Road to Success 20, uh, SPM 2020 bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Azlin. Dan untuk hari ini, kita buat pecutan terakhir bagi subjek lukisan kejuteraan kertas satu. Okey, sebelum tu saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP seperti kerap cuci tangan, pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman, pakailah pelitup muka dan apabila berada di tempat awam pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada 1 meter. Baiklah cikgu, kita teruskan pecutan kita pada hari ini. Okey, terima kasih Sean. Okey, untuk uh, kita teruskan pada soalan 4. Okey, soalan 4 biasanya akan keluar tangen. Okey, oh. ramai pelajar takut nak jawab tangent. Ada lah beberapa orang pelajar Aa. takut nak jawab tangent. Jangan risau Aa. sebenarnya. <laughs> <laughs> Senang dia adalah uh, antara bulatan dengan garisan sahaja. Ya. Yeah. Okey. So first sekali kita nak jawab, kita kena baca soalan. Yeah. Okey, untuk tangent kita kena baca soalan dulu. Okey, apa yang dinyatakan dalam soalan? C D E F G H adalah titik tangent. So kenal pasti titik-titik tersebut di mana? Ya. Yeah. Lepas tu kita baca FG adalah garis tangent. Dan ada kenyataan kat sini B ialah pusat suku elips. Dia dah bagi tahu dah pusat suku elips. So gunakan B. Dia bagi pula tu. Ah. Okey. Jadi dah senang kat situ. Lepas tu suruh lukis pencontoh mengikut saiz penuh. Saiz penuh adalah saiz yang dekat atas ni lah yeah. soalan. Okey. So first kali kita biasanya kita akan buat elips atau parabola. Dalam kes ni soalan elips. Okey paksi dia bagi kat situ paksi major 130 130 yeah. paksi minus 90 so apa kita nak buat dengan nilai paksi ni ha, kita minta Damia Damia boleh tak bagi tahu cikgu saya apa saya yang cikgu. kita nak buat apa dengan paksi buat nilai dengan paksi 130 dengan 90 ni Damia kita bahagi dua dulu cikgu ya so, kita bahagi kita dua bahagi. Kita bagus 130 bahagi dua dapat 65 Sembilan puluh bahagi dua dapat empat puluh lima. Okey. So kita dapat nilai itu buat uh, garisan. Okey. Yeah. So yang ni kita buat garisan. Um, paksi major, paksi minor. Suku bulatan. Okey. Buat suku okay. bulatan. Lepas tu kita buat sudut. Okey. Sudut berapa ini Damia agak-agak ni? Sudut tiga puluh juga. Tiga puluh dengan? Tiga puluh dengan enam puluh. Enam puluh. Yes. Buat sudut tiga puluh dengan enam puluh. Okey. Dan kita cek dekat minor eh dekat bulatan minor okey ada dua titik dekat situ kita akan gerakkan dia ke arah mana ni pun pelajar ramai yang confuse dia tak tahu nak bawa ke mana kita tengok pada soalan sayap dia ni menghala ke arah kiri ya. jadi titik dia kita bawa ke arah kiri ah ha, okay. itu tips dia okay. lepas tu yang lain kita ikut kawan dia lah satu garisan sudut 30 bawa dekat kawan dia turun ke bawah 30 yang 60 dengan 60. So yeah. dia jumpa terus boleh ni. Curve. Ha, perasaan tak ada curve kat situ. Takkan nak guna French uh, takkan guna jangka lukis. Yeah. Tak boleh. Aa. Sean cuba angkat sikit atas meja Sean tu ada benda warna oren. Ah okey, nasib baik cikgu cakap. Ah okey, ini dia. Ini dia kan? Ah, nampak tak French curve? nampak Aa. macam tak berguna bukan tak berguna ya berguna sangat okey kalau patah sila cari cepat-cepat cikgu awak untuk ambil replacement pinjam yeah. untuk jawab soalan Aa. ni kini okay, adalah french curve untuk kita jawab soalan ni belajar guna jangan takut dengan uh, french curve ramai pelajar takut dengan french curve jadi sekarang ni cuba gunakan french curve okey okay. so lepas tu kita buat garisan paling senang ab satu satu markah dah dapat Ha okey and then kita dah dapat semua yang tu kita buat paling senang kemudiannya adalah bulatan. Okey dekat soalan kita ada tiga bulatan. 30 20 25. So kita buat tiga-tiga bulatan tersebut cari Okey nampak tak garis lurus tu Sean? Nampak Ego. Jangan guna pembaris biasa. Oh. Sean angkat set square depan Sean. Ada tak? Ah ini dia. Kenal tak? Ah kenal. Set square tu gunakan set square yang diberi okey so straight line akan terhasil okey kita buat set square guna set square tu ya okey dapat bulatan tiga bulatan tu settle tiga markah bulatan pertama kedua dan ketiga dapat tiga markah okay. senang kan okey and then kita boleh teruskan pada garis tangent FG okey garis tangent FG dia bertemu secara secara dalam Okey, secara dalam dekat situ. Boleh tak cikgu pinjam uh, a siapa, siapa eh? Siapa lagi? Okey, kita hmm. mulakan balik. Kalau mungkin dengan a ah, dengan siapa? Yong Zulaika. Yong Zulaika. Yong, FG bertemu secara apa tu FG? Di dalam ke luar garisan tu? Secara dalam ke luar Yong? Alamak secara kuat sikit Yong. tak dengarlah dari dalam secara, secara dalam. dalam betul okey bagus secara oh dalam lah. so kalau dalam kita tambah ke tolak tambah tambah good okey kita tambah so apa yang ada ditambahnya uh, pusat dengan pusat buat separuh bulatan ambil nilai r30 tambah dengan r20 dan tanda pada separuh bulatan tu So kita buat garis normal ni garis normal yeah. dan kita selarikan dia dapat titik tangent F dengan G garis sahaja. Oh. Ha dan lengkapkan. Okey jangan lupa pekatkan yang mana kita boleh jawab dapat terus pekatkan jangan simpan jangan simpan dah habis baru siapkan. Okey kemudian kita buat R100 radius 100 jejari 100 eh. So untuk jejari 100 and um, bertangent dengan R30 dan 25 So ini adalah kaedah apa ni Haras? Kaedah apa Haras? Um, ah tu mata lah. Mata. Bulat a uh, Doraemon ke uh, Mickey Doraemon. Mouse? Doraemon. Doraemon. Okey, Doraemon kita tambah Dora ke tolak? Dora yes, tolak kita tolak. Yes, kita Yes, kita tolak, okey. R 100 tolak 30 kita tanda R100, tolak 25 dan kita tanda dari pusat dulu. Dan jangan lupa, yang ini ramai pelajar ingat. Tapi satu garisan ini ramai pelajar lupa iaitu garis normal. Pusat, pusat, dapat satu lagi titik tangent. Tolong jangan teka titik E dan D. Jangan cucuk dekat situ dia dah dapatkan, dia terus garis. Jangan ya, so buat garisan uh, normal dulu dan dapatkan titik tangent baru kita lekukkan. Okay, hmm. Jangan teka. Lepas tu kita akan buat Rx atau Jx dekat sini. Ha. Ini pun ramai pelajar takut nak jawab. Okay. Rx itu J dia tak, dia tak bagi. Nilai dia tak bagi. So macam mana nak cari nilai tu? Kenapa nak takut? Dia dah bagi tahu C adalah titik tangent. C dekat mana dekat sini? Dia dah bagi. C dia dah bagi dah nilai dekat mana. Okey. Jadi B dengan C kalau kita gariskan okey, gariskan dah jadi perentas. So B dengan C kita garis bahagi saja dua. Terus dapat pusat dekat sini. Dah boleh buat lengkung. Siap. Oh. Ha, tak perlu pun jejari. Yeah. Dah settle. Uh -huh. Ha. Cikgu, saya ada soalan. Yep. Tadi saya ada dengar ada teknik mata cikgu. Uh -huh. Mata Doraemon dengan mata tu. Apa maksud <laughs> yang tu cikgu? Tak ada. Kalau uh. bentuk macam ni, bentuk yeah. dia macam ni bulat. Ya. Yeah dengan bulat sebelah dalam. Ya. Yeah. bentuk dia macam mata Doraemon. Oh. Ah okey. Kalau sebelah luar, ya. Yeah. dia akan bulat dengan bulat sebelah luar ni, dia adalah Mickey Mouse. Ah, ah okey faham ah, bukan maha, ambil itu tapi bentuk dia. Ah ha, so okay. budak tahu pelajar pelajar yeah. murid tahu yang ini kena tolak dan yang ini kena tambah. tambah. Ah, ah okey. Okay so ini a tangent yeah. yang pertama boleh tanya soalan macam tu. Yeah. Okey, tangent kedua dia boleh tanya separuh parabola. Ya. Yeah. Okey, untuk separuh parabola. Um, kaedah dia lain daripada ellipse. So kita akan cari dia punya ni dia dah selalu dah bagi jarak dia. Kita buat kotak dulu. Okey, bahagi 4. Jangan bagi banyak banyak, bagi 4 saja. Jimatkan masa. Okey, bahagi 4. Okey, untuk soalan ni kita tengok soalan. Baca soalan sama juga. A, B, C, E, F, G, titik tangent. A, G, garis tangent. C adalah mercu. Ialah mercu. C ialah mercu. So, jangan lupa. Lepas tu, yang lain kita lukiskan macam biasa. So, C mercu. Bila C mercu, C ni kita akan capahkan dia ke garisan yang jauh dengan dia. Okay, garisan yang dekat dengan dia ni kita nak buat apa? Straight line saja. Macam mana nak tentukan titik-titik mana? Okey, jangan lupa jangan tersalah tanda eh. 1 2 3 4 5 Okey. Tanda lagi satu. 1 2 3 4 5. So, 1 dengan 1, 2 dengan 2, 3 dengan 3, 4 dengan 4, 5 dengan 5. Jangan salah. Sama juga konsep, still kena guna uh, French curve. Ah, ha, okey, okay. guna French curve. Okey, lepas tu dah habis setel ni, kita buat tiga bulatan yang dia bagi. Ah, semua main tiga bulatan. Ya, yeah, semua tiga bulatan. So, Soalnya akan tiga bulatan. Okey, so dapat tiga bulatan tu, kita boleh teruskan dengan garisan tangent. Okey, yeah. so dalam kes ni, jadi dalam kes ni adalah AG. So nak dapatkan garisan AG, kita guna kaedah apa ya? Yeah? Hmm, siapa? Uh, Har so, Haris ya yeah. Haris Untuk AG bertemu secara apa ni AG ha, boleh. Luar ke dalam? Cara lurus. Ka uh, ha, bertemu luar. secara luar ke dalam? Ha, luar. Secara luar. So kita akan tambah ke tolak? Ini tolak. Tolak bagus. Okey, apa yang nak ditolak? Pusat dengan pusat kita garis. Buat separuh bulatan. Nilai R30 tolak 15. Dapat nilai, kita tanda pada separuh bulatan. Kita buat garis normal macam tadi dan kita selarikan dia. Dapat A dengan Z, gariskan sahaja. Ah. Ha, mudah saja kat situ. Lepas yeah. tu kita buat bulatan R40. Nilai R40 pula. Okey, 40. So ini, perasan tadi bentuk apa? Secara luar bentuk Mickey Mouse. Okey, so kepala ada kepala dengan uh, telinga kita kena tambah R40 tambah 15 tandakan dapat pusat jangan lupa garis uh, normal. Okay, dapat titik tangent bulat terus pekatkan. Okey, and then kita boleh pekatkan DE pekatkan GF. Ya. Yeah. Okey, last sekali RX. Okey, RX saya nak seorang bagi saya, agaknya kita guna kaedah apa ni? Anaf uh, eh? Anaf dah? Anaf. Uh, Rx ni kita guna kaedah apa eh? N. N, betul. Sebab B tidak diketahui. Tak ada B kan? Okay. Jadi, sekarang ni guna kaedah N. So, dekat C dia kata titik uh, adalah titik tangent. Jadi, C ni garisan ni kita akan gunakan terus. Okay, 90 darjah. Yang ini pun kita dah lukis awal-awal. So ini pun dah digunakan. So kita akan guna titik P, kita akan terus ke C. Okey, lepas tu kita dapat titik tangent B. Aa. Titik tangent B ni dah dapat. Kita nak buat apa? Guna konsep asas bulatan. Ya. Pusat R30 terus sambung pada B dapat pusat yang kita nak cari AX ya. tu. Terus dapat bulatan. Settle. Eh, siap. saya oh. uh, ah, okay, siap semua. Dah lengkap satu gambar untuk soalan uh, empat. Okey, so jadi sekarang ni kita pergi soalan nombor lima. Ya. Yeah. Okey, soalan nombor lima. Ada ah, yang pelajar tadi saya dengar dia suka uh, unjuran. Inilah soalan unjuran ortografi. Okey, dia bagi pandangan hadapan, pandangan sisi. Ya. Yeah. Dia suruh kita lukis pandangan atas. Objek ah. dia dah bagi. Ya. Yeah. Jadi atas ni nak lukis di sebelah mana? Kiri atau kanan? Uh, Damia, Damia, Damia tahu tak kita nak lukis Mereka pandangan lukis atas ni pandangan sebelah mana? Kiri sebelah atau kanan? Lukis sebelah kiri je. Sebelah kiri. Sebelah kiri. Kenapa kiri. Uh, Damia Kenapa pilih, kiri, kiri, ya? pilih kiri ya? Sebab pan Panjang, dia punya lebar lagi panjang. Ya, yeah, dia punya lebar yeah. dia lagi panjang daripada yang sebelah kanan. Ah. Ha, jadi, kita lukis sebelah kiri. Okay. Tapi ingat, jika dinyatakan yang sebelah mana itu adalah pandangan hadapan, lukis pandangan atas di atas dia. Ya. Yeah. Okey, contoh sebelah kanan kita ni adalah pandangan atas. So, kena lukis pandangan hadapan. Jadi, atas ni pandangan uh, atas lah. Dekat yeah. atas dia. Okey. Okay. So, dalam kes ni kita guna... Eh, sorry. Maaf ya. Okey. So kita lukis kat sini 45 darjah. Ni konsep asas. Yeah. Kalau tak ingat, buat saja 45 darjah dapat konsep asas unjuran ortografik. Okey, kotak dia kita boleh tengok dekat objek, kita boleh aa, lukiskan kotak empat segi. Yeah. Tengok bahagian atas ni ada empat segi tepat. Sediakan ruangan, aa, pindahkan titik siap kotak dia. Okey, nampak lengkung kat sini? dapatkan titik lengkung mesti minima tiga titik antara. So satu titik antara bawa dapat titik dia, dua titik antara, tiga titik antara baru kita guna fresh curve tadi yeah. lengkungkan. Aha. Ha siap kita punya jawapan. Jangan lupa pekatkan jawapan yang betul dan kemaskan garisan. Pastikan garisan tersebut bercantum antara satu sama lain. Okey. Seterusnya masuk soalan ke 6, 7 dan 8. Okey, ini antara keluar dengan tak keluarlah yang mana akan ada yang mana tak ada. Okey, yeah. so dan kes ini adalah um, pandangan tambahan. Okey, pandangan bantuan atau tambahan. Okey, uh, XY kita akan letak pada satu objek yang soalan. Okey, kita akan guna soalan sebagai jawapan kita. Okey, tegak dekat situ. Lepas tu kita akan unjurkan pada ketinggian dan terus label labelkan dia satu-satu dan unjurkan pada jawapan. Okey. Disebabkan XY, nilai 1, titik 1 berada pada garis XY. So kita boleh terus tanda pada titik 1 XY itulah yang baru. Okey pada jawapan 2. Okey disebabkan 2 ni jauh. Jadi kita akan ambil jarak ni. Kita ambil jarak ni dan kita akan pindahkan dia. So dapat 2 dekat sini. Tanda guna jangka lukis yeah. sama dengan 3 dan itulah titik dia okey ni empat gariskan dulu pindahkan empat dan kita boleh terus cantumkan uh -huh. dapat titik terus garis jangan yeah. buat titik banyak-banyak banyak banyak dah lengkap semua baru nak sambung so nanti kita akan kelam kabut yeah, banyak betul. sangat titik yeah. okey and then kita teruskan dan kemudian kita teruskan bentuk empat segi kita nampak ni bentuk sini dapatkan dulu empat segi yang senang kat situ dan garisan sebelah kiri lain yang sebelah kanan yang lain eh, Sebelah atas Okey untuk bulatan lengkung Bahagikan kepada 30-60 bahagian okay, Sudut 30-60 Dapatkan uh, kedudukan dia Pindahkan macam tadi juga Dapatkan titik A Titik B di mana jarak dia Dan cantumkan ah, oh. Sama juga okay, Ini dia ada lekuk dia Yang pertama kat depan Ini lekuk yang kedua di belakang Ya. Jadi jangan tinggal. Bawa ke belakang pula, sebelah belakang. Ha, gariskan dan dapat titik A, B yang belakang dia. Siap yang tu tadi. Okey, yang ni dah siap. Ah. Okey, so kita okay. pergi. Ha, ini adalah isometri. Macam mana nak tahu ni soalan isometri? Baca soalan, sila baca. Sebab gambar soalan ni dia menghampiri sama dengan gambar soalan oblik. Ya. Jadi sila baca, jangan tinggal soalan untuk dibaca terbaca fahamkan gambar okey untuk isometri, kita guna sudut 30 darjah buat kotak dulu ha kotak asas 30 darjah okey lepas tu kita akan buat permukaan dia kita tengok bahagian sisi kanan duduk dekat kanan ya. sisi kiri duduk dekat kiri okey so kita ambil simple design uh, bentuk trapezium dekat situ lengkapkan sebelah kanan pula Okey, dalam dapatkan titik-titik uh, mana yang kita ni kita tengok dekat sini. Okey. Refer pada uh, rujuk pada soalan. Rujuk pada soalan dia punya ketinggian dia berapa. Okey. Sama yang lain. Okey, dan empat bentuk L, kita pastikan ada bentuk L dekat sini sama dengan jawapan kita. Yeah. Okey, lepas tu pada pandangan atas kita ada empat segi tepat dekat situ. Okey. Pastu kita nak buat bulat. Okey. Boleh tak cikgu tahu siapa kat sini uh, yang tahu untuk bulat yang ni kita guna kaedah apa ya? Siapa yang kaedah nak Kaedah koordinat ke apa? Yes, kaedah empat pusat. Okey, bagus. Kaedah empat pusat. So kita guna jejari dia berapa tu kat situ? Nampak tak? Jejari bulatan tu. Satu, dua, tiga, empat. Okey, jejari dia empat. Okey, kita guna empat kita buat kotak segi, empat segi dengan uh, panjang dia darab dua lah. okey lapan dan kita dapatkan uh, pusat dia kita akan buat separa, uh, suku bulatan untuk menghasilkan lekuk yang dia minta ah. ha okey siap eh ya? okey dah wow. settle dah siap satu bongkah untuk isometri ya okey kemudian ah yang ni saya cakap Soalan sama, kan? Ya. Yeah. Gambar dia lebih kurang. Dia bagi pandangan hadapan, sisi dan pandangan atas. Beza dia pada soalan oblik, kevilier. Oblik, kevilier. Oblik ada dua jenis. Yeah, satu kevilier dan satu lagi uh, kabinet. Ya. Yeah. Kevilia dia punya sisi semua sama so kita buat sahaja. Okey, um, tapi saya... sebelum tu cikgu. Okay. Ha, sebelum cikgu tanya seorang kepada murid kita, Betul. apa kata kita berayap seketika dan kembali semula tu. Road to success SPM 2020. DD TV KPM. DD TV KPM. Kembali semula tu road to success SPM 2020 bersama dengan saya Sean, Steven dan juga Cikgu Azlin. Baiklah cikgu kita teruskan percutan kita. Kali ini untuk kertas 1 lukisan kejuruteraan. Silakan, cikgu. Terima kasih Sean. Okey so uh, jadi sekarang ni kita dah masuk uh, bahagian B yeah. iaitu oblique Okey so ja, jadi kita ada oblik dua jenis okey cavalier yeah. dan juga kabinet. kita yeah. baca soalan okey pastikan baca soalan sebelum jawab untuk mana-mana bahagian okey jadi dalam kes ni kita akan tengok uh, gambar yang dia bagi okey kita pastikan mana pandangan hadapan okey dalam yeah. kes ni kita dapat ada pandangan hadapan yang dekat sini dia bagi dan kita lukis bentuk uh, bentuk empat segi yang a uh, asas. Okey, kita minta seorang. Siapa ya? Saya tak panggil lagi. A uh, Nabil kot. Nabil. Ha Nabil. Uh, a kita ko. punya paksi ni kita guna sudut berapa untuk oblique cavalier? 4 uh, 45 ke 30 ke 60? 45 cikgu. Ah 45 bagus. So, jadi kita akan gunakan 45. 45 hanya pada sisi saja. Depan tak payah. Okey, ha. kita akan buat kotak empat segi saja. Ya. Yeah. Okey, dan kita dapatkan bentuk asas dia kat situ. Okey, kita dapat bentuk yang ni, kita dah buat dulu, kita buat bentuk ni dulu. Okey, permukaan tu dah dapat. Dan kita buat permukaan yang dekat sini. Okey, dah empat segi dekat situ. Yeah. Okey, jadi bentuk dia segitiga. Nampak bentuk segitiga dekat sini? Okey. Pekatkan jawapan. Lepas tu kita tengok sisi. Kita pastikan soalan, kita pasti tengok atas, sisi dan depan serentak. Tiga-tiga kita tengok. Okey. Kita dapatkan dia punya jarak dan kita tanda sahaja kotak dia. Okey. Kelebihan eh. Okay, kita dapatkan dulu dia punya pandangan atas yang senang tu. Okey, kelebihan untuk oblique cavalier. nak tak nak tolong buat sebab bulatan senang sahaja. Okey, dapat pusat dia nampak kita nak buat bulatan dekat sini. Okey, bulatan yang ini kita akan buat di sini. Jadi cucuk dekat titik tu dan buat saja bulatan. Terus dapat. Ha, dia tak macam tadi. Ya. Kalau oblik tadi uh, apa isometri tadi susah sikit. Yang ini lebih senang, lebih mudah. Okey. Dan siap kita punya jawapan. Ha. Ha, okay, gunakan semua gambar pandangan hadapan, atas dan sisi. Okay, jangan uh, skip lah, jangan tengok depan saja, jangan tengok atas saja, tengok tiga-tiga. Okay, kemudian soalan yang sama saya bagi, Beza dia pada soalan oblik kabinet. Ha, oblik kabinet ni, uh, haras, haras ya, haras, oblik kabinet. Nilai apa yang kita akan kecilkan masuk untuk dalam kabinet ni? Dalam kabinet. kelebaran dia kita bagi dua. Okey, dia punya tepi sebelah sini lah. Dia punya kedalaman dia ni. Okey, kedalaman. kedalaman. Okey, ni lah. Kedalaman dia ni kita akan bahagi dua. Satu per dua nilai yang dia bagi. Dalam kes ni ada dua. So, depan ni dua, dua puluh. Jadi, sepuluh. 30 jadi 15, 31 lagi 15. Okey, buat kotak yang sama juga 45 darjah. Ya. Okey, sama kan depan dia? Ha, cuma dekat sini dah pendek daripada Aa. 20 jadi 10. Ha, yang lain semua sama sahaja. 30 jadi 15. Ha, okey. Dan kita dapatkan sebagai contoh lah. Contoh pelajar buat-buat dah siap. Dia baru perasan rupanya ini adalah oblik kabinet bukan oblik kevelier. Oh. Nak buat macam mana? Ya. Yeah. Okey, jangan padam semua sekali serentak. Padam hanya bahagian belakang, tinggalkan hadapan ataupun cuba tengok dekat soalan ni. Garisan mana yang paling banyak, maaf. Garisan mana paling banyak? Garisan belakang banyak berbanding hadapan. Ya. Yeah. Padam hadapan, tinggalkan belakang mula dari belakang ni kita bawa aa, ke depan. Ha. Pastu kita gandakan panjang dia. Tak bahagi kali dua ni. je. Ah. bahagi dua, potong-potong dua. Jangan aa. padam semua, rugi. Ah iyalah. Ha, okay. jangan padam semua. Okey, dan seterusnya soalan aa, ini adalah aa, perspektif satu titik. Okey, baca soalan perspektif satu titik dia bagi satah satah garis gambar garis ufuk, garis bumi dan titik stesen. Okey, first sekali dapat soalan ni jangan kelang kabut buat. Kita cari dulu titik lenyap. Okey, dekat mana titik lenyap tu? Hmm, macam mana kita nak cari titik lenyap tu? Uh, Nabi saya panggil dah tadi. Sudah cikgu. Dah, dah panggil. Okey Nabi. Okey tak apa cikgu. Kita dah panggil dah ya. Kita okay. bagi peluang kepada orang lain. Lah. Ha siapa Kesian. siapa? Nabi kena jawab semua ha, pula. Sorry. Ha. ha. Okay, <laughs> siapa lagi mungkin siapa? Damia boleh jawab? Ha Damia. Gariskan straight ke garis hukum. Ah titik station. Ah bagus titik station naikkan ke garis garis 04 okey betul so kita dapat titik lenyap kat situ bagus okey lepas tu garis yang penting lagi sekali apa dia yang ni kita panggil garisan apa ni kita turunkan ni untuk dapatkan ting tinggi okey kita dapatkan tinggi dia so kita dapatkan tinggi okey dah dapat tinggi tandakan yang mana punya okey Pandangan hadapan dan soalan ni maka juga diberi jika kita letakkan pandangan hadapan di ruangan jawapan. Ah. So, ambil gambar jawah hadapan pandangan hadapan lukis je kat depan ni. Okey? Jangan tinggal. Oh. Yeah. Tak cukup masa pun kita lukis. Yeah. Okey, dapat pandangan hadapan, nampak titik lenyap, lenyapkan, ah dapat dulu dia punya tu lenyapkan. Ah baru kita lenyapkan dan kita pindahkan titik-titik yang lain. Okey, so kita lenyapkan satu-satu dapat belakang dia yang belakang so kita dapatkan satu permukaan satu permukaan. Okey setiap garisan ada markah. Jadi once dapat sekali awak dapat dia punya permukaan terus lengkapkan. Pekatkan terus jangan tinggal. Okey dan kita dapatkan Okey dapatkan so guna kaedah yang biasa. Okey yang sama. Okay, cikgu akan tunjuk. Okey muka belakang dia dari depan pergi ke belakang sikit-sikit sikit. sikit, sikit. Okey dah sampai sini Perasan tak kita nak dapatkan dia punya puncak dekat sini? Puncak ni? Ah ya cikgu. Ha kita lenyapkan. Turunkan puncak dia, puncak dia turunkan pergi ke titik stesen, turun dan tanda terus dapat. Ah. Ha okey. Jadi jangan kelang kabut jawab daripada atas ke bawah atau bawah ke atas kena cepat-cepat. Okey. Buat satu-satu. Okey, ini adalah lukisan perspektif satu titik. Mudah sahaja. Okey, untuk garisan perspektif dua titik okey lain pula dia punya cerita uh -huh. ha ah titik stesen masih ada lagi tapi kita nak buat titik lenyap titik lenyap uh, sebelah kanan okey titik lenyap sebelah kanan kita nak gunakan uh, sisi yang mana sebagai kita jawapan. sisi A atau sisi B sebagai kita punya gerak yang selari kan okey uh, siapa eh yang belum lagi siapa yang nak jawab Oh, Siapa yang nak jawab? Saya. Ha, okey. Kita nak guna kita nak buat titik lenyap sebelah kanan. Kita nak guna selarikan garis B. Garis B. Okey, kita selarikan garis B. Ya, yeah. selarikan garis B pergi ke satah gambar dan turun pada garis ufuk. So kita dapat titik lenyap. Untuk yang sebelah kiri? Sebelah kiri kita guna garis A. Garis A. Okey, garis A selarikan dan dapat titik so, lenyap yang kedua. Okey, boleh? Senang je kat situ dah kita revise balik. Okey. Dan kemudian teruskan dengan tinggi. Dapatkan ketinggian yang berada pada uh, satah gambar sahaja. Turunkan ke bawah. Okay, tandakan ketinggian. Lenyapkan. Okey, ambil yang belakang, pastikan buat yang belakang ni dulu. Okey, pergi titik stesen, turun dan tanda. Okey, itu adalah maksimum dia lah yang sebelah sini. Okey. Dapat segi empat kat situ. Kita buat yang sebelah tepi sebelah sana. So itu adalah titik lenyap dua. Turunkan. Dan dapat um, cover sebelah sini lah. Dia punya penutup sebelah situ depan. Okay and then. Dan kemudian kita lenyapkan satu-satu permukaan. Okay kita dah siap yang ini. Dah siap permukaan empat segi tu. Okay dapatkan ketinggian uh, tengah. Lenyapkan. Macam biasa. Dapat dia punya permukaan. Okay, lenyapkan pada titik. Lenyap satu. Kalau perasan, Sean, ya. dia lenyapkan. Cuba tengok yang ini. Kalau nak dapatkan garisan ni, dia lenyapkan pada sebelah kanan. Dia nak dapat garisan ni, dia lenyapkan sebelah kiri. Okay. Ya. Ha, itu tips dia. Jadi, conteng dekat kertas jawab soalan tu. Uh, ha, dekat gambar tu kita contengkan. Uh, ha, jangan tinggal cantik je dia akan membantu okey okey yang ini untuk puncak kaedah layang ha, itu ada tips dia kaedah layang puncak kenal pasti puncak pada soalan okey bawa selari ke satah gambar dan turunkan ke bawah okey samakan tinggi dapatkan tinggi dia dekat sini ya okey titik ni kita terus lenyapkan sebab puncak kita duduk sebelah kanan dan kita ambil titik puncak tu kita turunkan saja ke bawah dah dapat puncak dia ha okey so uh, jadi kat sini dia punya bentuk dia akan lain sikit ya ha uh, okey jadi ini adalah uh, kita punya perspektif dua titik okey terus je untuk perspektif ada dua jenis ha. okey dan kemudian kita masuk pada a uh, pengorakan, pengorakan. okey pengorakan ni ya. nama lain kalau kita panggil bentang bentang. Kita bentangkan dia, kita buka. Ha. Oh. Okey, kita buka dia. Yeah. Kita buka. Objek kita dah bagi. Yeah. So kita buka. Okey, first sekali kita kena tahu pastikan kita buka ikut arah jam. Ikut arah jam. Okey. KK adalah claim tempat yang dibuka. Okey, jadi yeah. kita bahagikan dulu, kita tengok pada pandangan atas ya. Eh. Kita a uh, numberingkan dia, kita nomborkan dia, labelkan pada pandangan atas dan lembelkan. kita akan buat tinggi dia. Ini adalah kaedah jenis apa ni? Saya tak buka lagi jawapan dia tu. Ya. Kaedah jenis apa ni, Haras? Um selari ke jejari? Lari. Selari. Selari, okey, selari. Jadi garisan atas kita selarikan ke bawah nanti, okey? Jadi akan bentangan dia selarilah. Ha, Okey, dapatkan dia punya jarak. Elemen-elemen, uh, kita panggil jarak elemen. Yeah. Dari mana nak dapat satu, dua, tiga, empat, A, B, C ni? Kita ambil Daripada jarak yang, yang ha. ini. Ha, kita ambil, pindah. Yeah. Okay. Pindah, pindah, pindah. Kita dapatkan bentangan dia. Dan kita dapatkan tinggi. Okey, macam mana nak dapat tinggi? Kita unjurkan saja ke bawah dan pergi ke tempat masing-masing lah. Yeah. Okey, elemen masing-masing. Dapat Ooh. titik elemen. Okey, terus lekuk. Ada apa-apa soalan tak setakat ni? Tak ada eh? Saya ada tu. Ah, ya. Yeah. Um, macam mana kita nak pastikan sama ada kita gunakan kaedah selari atau kaedah zigzag? Ah, oh, okey. Kalau kaedah selari, kita tak nampak puncak. Ada puncak tak dekat gambar ni? Ada puncak tak? Ah, tak, ada. Tak, ada. tak ada. Jadi bila tak ada puncak, kita akan guna kaedah selari. Okey? Baik. Ah ha, okey jadi sekarang ni kita teruskan sahaja pada titik seterusnya 6 kita dapatkan A B dan C okey macam mana nak dapat gariskan ikut ketinggian yang nyatakan so dekat sini adalah B C okey jadi B dengan C tu dapat titik dekat situ dan gariskan sahaja yang yang mesti kita jangan tinggal adalah label pastikan kita label pada titik-titik yang nak dicari. Kalau ha. kita tak label, kita akan kelam kabut. Yeah. Banyak sangat titik. Ya yeah, betul. Ah ha, okey. tu kita akan dah siap yang atas baru kita buat yang bawah. Itu adalah tips untuk jawab soalan uh, uh, pengorakan. Ya. Yeah. Okay, buat satu-satu. Lepas atas baru kita buat bawah. Okey, sekarang kita teruskan pada bawah. So, kita dapatkan dulu titik dia uh, dekat mana dia berlubang kat situ dan dapat garisan gariskan jawapan. Okey, so bawah ni. Okey, dah siap ke belum kita punya jawapan ni? Ahnaf, dah siap belum? Saya punya jawapan ni. Belum. Belum. Apa yang saya tak tak tanda? Siapa boleh tolong Haras? Ahnaf, siapa siapa boleh tolong? Siapa boleh tolong? Apa lagi yang saya tak tak buat? Siapa nak cuba? Ha, siapa nak cuba? Tak ada nak cuba? Nampak macam Damia nak jawab ya? Ha, Damia. Damia okey. Ah, ha, jangan lupa ha. pasang ha. mic ya Damia. Mic oh, dah. Oh, oh, ya? Tanda ah. yang tinggi-tinggi dia tu cikgu. Tinggi dia. Tinggi dia. ABC tu. ABC. Okey, apa A -B -C. yang apa ni? ABC. Okay, yang apa? Apa yang tinggal? Yeah. Apa yang tinggal? Garis ni. Okay. Garis lipatan je. Ya, yeah, garis ah. lipatan. Cikgu nak ingatkan awak, bagi awak ingat garis lipatan. Ramai pelajar lupa nak buat garis lipatan sebab hmm. dia rasa dah betul. Ya. Yeah. Ha. Ingatkan tadi ini saya dia. rasa pun ingat eh, saya saya pula <coughs> ingat yang betul. Tapi bukan ya, belum ah, lagi lah. Okey, garis lipatan. Ah. Okey. Dan kita teruskan um, bentangan juga tadi. Um, ini adalah jenis jejari. Ya. Yeah. Okey. So jejari, kita dalam kes ni uh, kita kena cari tinggi sebenar. Okey, ada puncak dekat situ. Okey, dapatkan dulu tapak. Okey, tapak tandakan siap-siap dulu tapak. Okey, and then dan kemudian kita dapatkan tinggi sebenar. Ini uh, tinggi sebenar. Okey, untuk jenis ni kita cari tinggi sebenar dulu. Ya. Ah, uh, perasan tak ada puncak jadi kita akan guna kaedah jejari. Okey, lekukkan. Dapat. Dia punya tu. Buat labelling siap-siap. Tanda. Yang ini saya buat bahagian bawah dulu. Siap bahagian bawah. Dah siap bahagian bawah. Kita buat bahagian atas pula. Okey. Tandakan. Bahagian atas dah dapat. Kita dah cari dia punya uh, lubang dia. Okey. Bawa pada tinggi sebenar. Dapat yang tu. Okey. Dan kita buat pula uh, bahagian permukaan lubang. Uh, apa rata. Okey, dekat muka rata kita ada lubang. So kita cari lubang dia. Okey, dapatkan titik. Ha dekat sini kena pastikan betul-betul eh kita tanda pada um, bahagian yang lurus bukan lengkung eh. Okey, tandakan dulu, lepas tu garis straight line dulu. Garis lurus dulu. Baru kita dapat titik dia. Okey, oh. dekat sini ramai pelajar yang tersalah. Okey, jangan salah lagi yang ni. Okey, kemudian siap kita punya jawapan. Dah siap ke jawapan kita ni? Macam ada tertinggal aje. Ya, yeah, kita tertinggal lagi benda sama iaitu yeah. garis lipatan. Ha, baru Haa, nak tanya. Ha, okey. 7 dengan 8. Cikgu, saya nak tanya cikgu, balik semula kepada soalan tadi cikgu. Mm -hmm. Kenapa kita buat garisan bawah dulu sebelum yang atas? Okey, sebab kenapa kita buat bawah dulu? Sebab bawah ni tak ada apa-apa lubang. Ah, okey. So, kita Bila boleh siapkan kita dulu. Bila kita buat lah. terus dapat terus mangka. Ah. Kalau kita buat atas dah lah ada banyak titik. Yeah. Kita dah takut bawah yang senang dapat markah, ah. tertinggal. Ah, tak ada ah. masa. Jadi, saya siap siapkan yang senang. Ah. Ha, Okey, siapkan okay. yang senang. Okey, kita teruskan. Ini adalah uh, persilangan. Okay, persilangan ini last lah. Uh, persilangan pun ramai yang takut juga persilangan. Sebenarnya, perasan tak bentuk dia sama macam bentuk apa ni? Soalan mana? Sean, Sean agak bentuk macam kita dah jawab sebelum ni kan? Nampak ada pandangan, hadapan, loh. ada sisi, yeah. ada atas. Ah. Macam ortografik ah. ah, yang kita belajar tadi. Yeah. Jadi, dia adalah lebih kurang sama. Ah. Jadi jangan takut. Untuk persilangan, kita pilih dulu gambar yang lengkap. Gambar mana yang lengkap? Gambar sisi kanan. Yeah. Jadi kita lukiskan. Ah, ha, lengkap lukiskan dulu. Puncak-puncak dia, tapak dia. Ah, ha, dapatkan dulu. Puncak dan tapak, dan juga titik-titik yang senang. Okey, contoh satu dengan dua. Dapatkan dulu satu dan dua pada pandangan atas dan hadapan. Okey, dah dapat yang itu baru kita teruskan titik yang lain. Contoh titik yeah. tiga dalam kes ni, titik tiga dapatkan dia punya tapak tiga. Nama tapak dia D. Bawa D itu pergi ke bahagian atas. Dapatkan dia punya puncak ke tapak. Dapatkan persilangan. So itulah titik tiga. Okey. Dan kemudian lengkapkan satu dengan tiga garis terus dotted line titik um, apa terlindung okey butiran terlindung okey lepas tu e dapat e dapat empat dapat titik empat dan dua garis terus sebab ni garis lurus so garis lurus saja okey kita luruskan kita dah siap bahagian uh, atas kita buat bahagian depan pula bahagian depan sudah so, dapatkan titik tiga, turunkan je. Macam unjur ortografik tadi. Ya. Okey, bawa turun, naik kiri. Dari kiri pergi ke kanan. Dah jumpa titik terus, garis sahaja. Buat garisan pelengkap. Baru kita pindah pada bahagian lengkung. Okey. Bahagian lengkung. Uh, yang penting adalah uh, dia punya sukuan. Okey, pada sukuan dan tangent. Titik tangent. Ha, nampak titik tangent dan sukuan. Kita kena cari. Okey, Dapat. Dah dapat titik tu dapat persilangan dia terus buat ada ha, bengkok dia memang pelik sikit lengkung dia kat situ ya yeah. okey dan kita lengkapkan garisan dan tiga titik antara terus dapat bulatan okey dan lengkapkan pada pandangan hadapan dan atas serentak okey ini jawapan dia Ah, ha. ha, okay. Okay. Dan kita teruskan. Sebelum tu, ah, juga saya sama. nak tanya yang murid-murid kita yang ada dalam talian. Ya, ada apa-apa soalan tak? Kalau ada, boleh langkat tangan tanya. Ha. Ada? Okey, okay, okay semua, faham. semua faham? Boleh, semua faham. ya? Okey, cikgu. Kita teruskan. Okey. Okay. okay. Terus. Dalam uh, Yang kemudian, uh, ini sama juga. Um, yeah. Persilangan juga. Okey, cuma bentuk dia lain. Ha. Ha, dia condong direct. Okey, terus. Condong dia terus. Ya. Yeah. Ha, cara jawab dia pun terus saja tak payah buat 45 darjah tu lagi dah. Oh. Ha kita terus je dapat jawapan dia. Turunkan sahaja pada uh, bahagian ruangan jawapan. Okey sama juga dengan yang ini. Okey saya tunjukkan sikit dia punya cara dia. Okey titik 1 eh contoh titik 1 nak cari titik 1 ada tapak 1 dekat situ A. Ya. Yeah. Pindahkan tapak 1. Okey tapak 1. Lepas tu kita buat yang atas pula. Okay. yang atas cari tapak dia cari je persilangan dia dapat titik satu dekat situ dan kita boleh terus garis okey so, titik satu nak cari ini cara dia okey direct saja terus saja untuk dapatkan jawapan dan inilah jawapan hasil bila kita buat banyak-banyak banyak tu ya okey jadi okay. pastikan yang mana nampak kita pekatkan yang mana tak nampak kita buat garisan putus-putus. Okey, baca soalan dahulu. Okey, itu sahaja untuk LK kertas 1 sebenarnya. Ah. Ha, dah habis cover semua. Yeah. Kita dah okay. habiskan sampai yeah. bahagian B. Ah, baik okay. Ego. Okay, Okey, so saya nak tanya lagi sekali kepada murid-murid kita yang ada dalam talian, uh, ada tak apa-apa soalan ataupun mungkin uh, ada soalan yang anda pernah jawab? ya pernah jawab tapi tak pernah uh, tak pasti macam mana ataupun mungkin ada kelemahan yang anda ya yeah. siapa siapa yang ada soalan berkenaan dengan kelemahan anda ataupun mungkin ada yang tak pasti ke ah, Nabil, S ya Nabil. saya cikgu ya yeah. saya nak tanya kalau jalan kerja dia kena uh -huh. tunjuk ke garisan jalan kerja okey jalan kerja kalau garisan jalan kerja kena tunjuk semua okey kecuali yang garisan banyak-banyak tadi Contoh yang banyak-banyak ni, kita boleh tanda. Okay? Tapi sekurang-kurangnya mesti ada satu atau dua garisan yang kita tunjukkan dia bergerak. Maksudnya kita tahu dari mana ke mana garisan tu. Okay? Yang itu kena tunjukkan. Yang lain-lain kita boleh tik-tik sahaja. Dan label. Pastikan label. Ramai pelajar tak label. Bila yeah. tak label banyak ni, uh -huh. Syuan-Syuan tengok pun pening. Uh, ha, <laughs> okay? Pastikan label. Yeah. Ha. Label oh. macam ni kan? Yeah, Dapat satu. Buat kecil-kecil pun tak apa. Yeah. Okey boleh? Okay, ada lagi tak soalan? Yang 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 lain-lain pun boleh. Ada tak? Nampaknya boleh ya, score A ni kan. Kalau tak ada soalan. <laughs> ah Haris, ya. Yeah. Um saya nak tanya tentang uh, tips ah uh, kalau sebab kita tahu bila buat LT ni selalu tak cukup masa dulu. Hmm. So hmm. macam mana kau cara cara cari-cari yang boleh saya jelaskan masa saya ah. Ah uh, bahagian A dulu ke macam mana? Okey. Ada pelajar yang tanya saya, cikgu. Uh, kita nak buat A dulu ke bahagian B dulu? Saya tak B, cikgu. Saya nak uh. buat B dulu, cikgu. Saya tak nak buat A. Sedangkan A tu senang. Ya. Yeah. Okey. Nasihat saya ikut kebiasaan anda. Uh. Okay. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab pernah saya sendiri pernah mengalami perkara yang sama. Saya biasanya buat pada bahagian A dahulu sebab A senang. 40 markah sahaja. Hmm. Tapi masa SPM sebenar saya ikut kata rakan. Uh. Ha, dia kata buat Uh, yang B dulu. Sebab B maka besar. Yeah. 60. Total dia 60. 20 maka, 20 maka, 20 maka. Sayangnya saya tak dapat achieve masa. Saya tak dapat uh, target masa saya. Cukup-cukup. Yeah. Sebab saya dah biasa A dahulu baru B. Ah. Jadi anda biasa yang mana dulu? Jika anda biasa A dahulu baru B, ikut kebiasaan tapi biasa set masa. Kalau masa untuk soalan nombor satu... ...biasanya kita set dalam kurang lima minit. Pastikan lima minit siap. Kurang lima minit siap. Jadi kita ada masa banyak untuk buat sebahagian B. Yeah. Tapi kalau dah biasa buat enam puluh markah dulu... ...yang belakang, dua puluh markah, dua puluh markah dulu. Buat dua puluh markah dulu. Rugi, Sean. Kalau yeah. kita dah biasa, tiba-tiba kita luar biasa pula... ...hari right. kejadian, kita ah. rasa sedih sangat. Yeah. Ah, sebab saya dah rasa. Jadi anak-anak, murid... Jangan buat apa yang saya buat. <laughs> ha, nak cuba-cuba jangan. Yeah. Ha. SPM bukan cuba-cuba. Ya yeah, betul. Nah, ha, okey, ada lagi tak soalan lain? Yang nak biasakan diri ke apa yang awak tak biasa lagi? French curve? French curve okey tak? Jangan takut dengan French curve. Okey, biasakan dengan French curve ya? Yeah? Ya. Yeah. Ha. Okay, okay ada soalan lagi tak? rasanya mereka dah bersedia lah. Cikgu, kita punya kertas-kertas untuk apa ni? Untuk lukisan, lukisan kejutan tu hari esok je Ya, hari esok pukul 8 sampai 10:30. Ah. Ha. Ha. jadi pagi siapkan board yang macam Sean ada tu. Sean boleh tak tunjuk satu besi empat segi dekat yang ini? depan Sean? Ah. Ha. Okay, saya keluarkan daripada plastik. Boleh keluarkan mak? daripada plastik okay, tu. Okey, besi ni nampak macam simple. Tapi dia sangat membantu ya. Okey ini adalah nama dia perisai pemadam. Kalau siapa yang biasa guna dia akan gunakan untuk sebagai perisai pemadam. Apa yang nak dipadam saja dia akan padam. Ah, ha, dia letak dekat tempat nak padam, padamkan. Yeah. Okey. Jangan sebab apa saya maklumkan macam tu sebab kalau kita nak cepatkan SPM kita yeah. dah berdebar-debar. Yeah. Jadi kita nak padam yang A terpadam yang bahagian lain. Ah ha, kita nak padam titik ...kita terpadam satu garisan. Aa. Sangat rugilah. Ya. Yeah. Ha, Pasal rugi rugi nak masa. letak balik... ...nak lukis balik punya garisan... ...kalau dia bertindih pula... ...nampak lain pula. Ya. Yeah. Lagi cemas. Lagi cemas. <laughs> ha, jadi jangan cemas-cemas. Gunakan apa yang kita ada... ...biasakan yang... ...tak biasa kita biasakan... ...yang bagi eloklah. Ya. Ha, Okey? Okey baik cikgu sebelum kita berakhir untuk hari ini, mungkin cikgu boleh berikan um, beberapa kata nasihat kepada calon-calon kita yang akan menduduki kertas uh, kertas lukisan kejuruteraan pada hari esok 22 Mac. Okey. ada tak ego. Okey terima kasih Sean uh, bagi saya peluang untuk bagi nasihat semua pelajar yang mengambil lukisan kejuruteraan uh, kertas satu esok pastikan bangun pagi Okay, makan sarapan yang berhasiat. Okey, biasanya pelajar adalah pelajar asrama. Okey, jadi barang lukisan sila letak di tempat yang sepatutnya. Okey, dapatkan bahan-bahan uh, satu hari lebih awal. Maksudnya hari ni anda dah jumpa dah cikgu jika barang tak ada. Okay, apa yang tak ada? Um, French curve patah? Cari jumpa cikgu. Cakap cikgu French curve saya patah, saya nak pinjam satu set. Boleh insyaAllah. Okey. Uh, papan, bot, lukisan pastikan bersih. Basuh dengan apa-apa uh, chemical kemikal. kita boleh. Ni, yang yang eloklah. Ya. Eh. Ya. Yeah. Okey. Keringkan dan pastikan uh, bersedia untuk digunakan esok. Okey. Pensel, uh, pensel pastikan tajam. Bawa uh, pembaris, pemadam. Semua yang uh, betul tu kita bawa. Jangan Okey masih nak bawa boleh bawa beg tapi masuk dalam dewan perhimpunan beg sila tinggal di luar. Ya. Yeah. Okey itu saja. Insya-Allah buat yang terbaik jitu seperti a uh, kata dekat belakang ni tepat dan jitu. Utamakan tepat dan jitu. Itu saja Shot. Okey terima kasih cikgu atas kata-kata nasihat cikgu dan juga atas perkongsian ilmu uh, pada hari ini untuk pecutan lukisan kejuteraan. dan juga terima kasih kepada uh, apa ni tetamu khas kami ada bersama kami dalam talian iaitu Haraz, uh, Nabil, Damia, Anaf, Haris dan juga Zulaika. Terima kasih banyak-banyak dan uh, all the best. Uh, semoga anda boleh skor, jangan lulus ya, skor A untuk kertas lukisan kejutra. Yeah. Jangan lupa ya untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan covid-19 seperti kerap cuci tangan, pakailah gel sanitasi tangan ataupun gel pembasmi kuman serta pakai pelitup muka dan pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada 1 meter. Itulah saja untuk uh, rancangan kita pada hari ini Road to Success SPM 2020 bagi kertas ataupun subjek lukisan kejuruteraan percutan. Dan all the best dan juga semoga berjaya kepada calon-calon SPM 2020 kita. Kita berjumpa lagi dalam episod yang seterusnya. Bye! Didik TV KPM Assalamualaikum Saya Muhammad Izzah bin Abdullah Ayah kepada Muhammad Daniel Pelajar dari SMTKL yang sedang Menduduki SPM 2020 Berharap agar Kesemua pelajar SPM 2020 ini Lulus dengan gemilang cemerlang terbilang Jangan mudah mengalah Berjuang terus se Sebaik mungkin And good luck to all of you Assalamualaikum Saya Noriah Muhammad Ali Ibu kepada Muhammad Wafi Yudin bin Saiful Pelajar sekolah, sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur Wafi dan semua teman seberjuangan di seluruh Malaysia selamat maju jaya dalam perjuangan kalian menempuh peperiksaan SPM dan pelbagai lagi cabaran di masa akan datang. Setiap diri anda adalah istimewa dan punya peranan tersendiri. All the best and never give up.